hampir sebulan memulakan tugas sebagai penyampai radio di stesen Hot FM, bekas Menteri Kesihatan Kari Jamaluddin terus menjadi tumpuan peminat setia segmen Breakfast Hot. Tampil memberi penghargaan, beliau turun padang mengunjungi peminat warga emas Rat P.E. Hassan di kediamannya di Kelang Selangor selepas videonya sedang menonton segmen bersama KJ itu tular di media sosial. Dan kami sebenarnya telah dapat mesej daripada anak beliau bahawa Pakcik Rapi ataupun Cikgu Rapi selalu dengar rancangan Breakfast Hot FM dan kalau boleh buat lawatan ziarah. Jadi hari ini saya dan rakan-rakan daripada Breakfast, AG, Johan dan juga Farah semua datang ziarah Cikgu Rafi dan dia happy sangat sebab dapat jumpa dengan kita. Beliau terpanggil untuk menziarahi Rapi selepas mengetahui warga emas itu gemar mendengar segmen berkenaan meskipun usianya telah mencecah 80 tahun. Rapi yang juga pesara guru pernah diserang penyakit angin amar 10 tahun lalu. Alhamdulillah, saya ucapkan kerana SKJ dapat datang kemari dengan hati yang baik, suka dan gembira. Turut hadir dalam kunjungan itu, Ketua Pegawai Eksekutif Media Prima Audio MPA Nazri Noran dan Wakil Pengurusan MPA.